Assalamualaikum everybody and welcome to League of Legends. Aku dah lama tak main game ni. Aku dah lupa macam mana nak main. Okay, ni banyak AD dan ada 2 AD. Tak apa, aku cuba dua macam ni. So, apa khabar everybody? Aku dah lama tak main League of Legends dan aku nak cuba main main balik. So that's why aku main Aram. Special thanks to siapa? Aku sini kan Milord. Aku tak ingat lah siapa dia kasih free skin. I was like, oh wow, thank you so much. Thank you so much kasih free skin. Hopefully kita menang game ni pasal aku dah lama gila tak main. And aku nak menang. Yeah, semua nak menang main game ni. Okay, cool. So, how is everybody doing? Macam mana dengan channel aku? Okay ke tak? Aku tahu tak pasal ramai orang dah unsubscribe dengan aku. Pasal aku dah lama tak buat video Minecraft tu pasal korang dah unsubscribe. So aku akan cuba buat video Minecraft tapi tak tahu lagi bila aku akan cuba buat. Come on. Oh nice. Double kill. Oh, okay, sebelum aku mati, bagi aku belah. No. Macam mana aku nak selamatkan dia? Okay, good. Aku dah selamatkan. Oh! So, macam aku cakap, aku dah lama tak buat Minecraft pasal aku dah... Teknologi aku dah bosan sikit dengan Minecraft, so... bukan lama sekejap je, nanti aku okay balik tu. Oh nice. Aku rasa aku nak buat challenge untuk market bagi aku cuba balik. Dan aku nak cuba tunggu 1.9. Pasal 1.9 banyak sikit update yang ada. So aku boleh cuba fokus dengan benda-benda baru lah. Supaya aku tak bosan dengan Minecraft lagi. Burung tu ke. Aku nak masa sekarang ni aku rasa aku dah ada account original. More likely is like, oh, okay, nice, dapat kill, nice. More like dalam 1.8.6 rasa ni. Pasal aku tak nak cuba yang, oh shit, yang apa tu, Slapshot punya jenis Punya version lah. Pasal aku rasa macam aku tak apa yakin sangat dengan diri aku. Dan aku rasa macam siapa yang main Minecraft tak apa shock kalau aku main yang Slapshot. Pasal kebanyakan setahu aku yang tengok video aku semua ni yang crack punya version, dia bukan original. Aku tak tahu kenapa korang tak suka dengan video-video aku yang lain. Macam Binding of Isaac, aku tahu tak ramai orang main, tak ramai orang suka. But that game is really really fun. That game is quite fun. Lagi-lagi untuk siapa yang tak tahu main dan siapa yang baru start nak main, itu memang best. Pasal macam first aku start main, macam aku main Minecraft tau. Aku busy dengan buka Wikipedia di sebelah kanan. Itu satu benda untuk aku untuk aku baca nak menunjukkan game quality ke tak. Allah. Tak nak makan ya. We need to push on a little. Hopefully aku akan record ni secepat mungkin. Aku akan update ni secepat mungkin pasal aku rasa macam, oh shit, oh this is bad. Aku rasa macam usually aku record dan aku pegang video tu sampai lebih 2-3 bulan baru aku releasekan dia. Itu selalu aku buat lah. Tapi sekarang ni aku rasa aku boleh pegang. Aku boleh upload balik pasal aku dah sekarang dah ada bilik. Oh nice. Dan aku boleh record. Just nak tunggu rajin tak rajin je. Well, so aku punya W ni kasih damage ke? Oh damage kit. Oh okay. Masa aku onkan aku punya E bawa dia damage banyak. Okay, faham. Shit lah.
AP Shaco ni, Shaco pula sama Fiddlestick ni annoying. Terlalu annoying. Okay. We need to kill them. Team kita banyak tank tak? Aku seorang je tank. Okay, good. Oh no, aku tak pop aku punya op. Well, this looks good. Dia orang menang tak apa. Oh, nice. Push. This is good. Dia orang carry aku sekarang. Aku tak main apa-apa pun. Oh, oh shit. Oh, aku punya video tiba-tiba corrupted pasal aku exit daripada game. Pasal ni sekarang aku record full screen. Sebelum ni kan aku cakap aku record window kan, aku tak record full screen. Tapi sekarang aku tengah record full screen pasal komputer aku boleh handle kan. So aku record full screen. Tapi salah dengan full screen ni, kalau aku exit daripada game tu, dia akan corrupted. So biar aku sync balik. 1, 2, 3. Okay, good. Nice, dapat kill. Siapa suruh keluar? Terima kasih, I'm support. Oh shit, aku punya ult tak pop. aku nak ult, nak pop kan aku punya ult. Oh wow. Oh, dia dapat sentuh banyak. Kita boleh tahu tak, macam tak disentuh lagi. Ooh, come on. Ah, aku tak dapat tengok. It's all up to me now. I can save the tower, I think. Aku nak pop out aku tapi tak berani. No. I want to wait for you. silence. Ah, itu betul. Ah, dapat lagi. Okay. Aku pun, aku rasa aku dah dekat setahun juga tak main. Pasal visual update dah berlambak dah. Aku masa tu buat update, aku macam, what the hell is this game? Aku tak kenal game ni. Game ni rasa macam game yang lain. Nice. My support is awesome. Dia tak disturb. Oh, GG. Tak dapat selamat kan? Ambil. Pakai semua potion. Oh. God damn. Tak apa, yang penting yang lain semua hidup. Aku mati. Pasal aku support je. Nyawa aku tak penting dalam benda ni. Magic Visis. Barang apa aku nak beli? Aku tak tahu. Yeah. Seriously. Aku memang dah tak ingat macam mana nak main game ni. But it's still fun. Even though kau tak tahu macam mana nak main, it's still fun. Just jangan main normal je lah. Pasal kalau orang main normal, semua orang kutuk macam kau ni. Macam dia tak ada perasaan je. Oh, macam orang main ni AI tak ada perasaan je. Bodoh. Bomb. Nice. Oh. Fuck you. Come on, kejar. Okay, never mind.
Tak ada kerja, tak ada kerja. Executed, nice. Benda paling best dalam ARAM. Executed. Benda paling bodoh dalam normal. Executed. Okay, okay. Tak tahu pula aku boleh buat macam tu. Okay, okay. Oh, I got a kill. Oh, I got a kill. Oop, oop. Holy fuck. Okay, kau selamat. Okay, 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 okay. Aku tak boleh. Ah, best dia dapat skin ni. Eh, birthday aku esok. Siapa nak tolong kasih aku hadiah skin? Can I? Thanks. Boleh kat minta awet aku kalau nak beli hadiah kan? Dia cakap dia tak tahu nak beli hadiah untuk aku. Belikan aku hadiah skin. Okay, come on, come on, come on. Oh! That feel. That feels so good. Dapat hentak dia banyak. Tak rasa pun. I'm on that. Oops. Okay, good. Aku selamat, aku selamat! God damn! That ace though, that ace, that's a really good ace. Oh, patut aku beli benda ni tadi. Yeah, so boleh aku undo tak? Aku beli ni dengan sedikit barang untuk ini. Oh, come on, come on, come on. Kita kena defend, kita kena defend. Masuk, masuk, masuk. Aku out tak ada ni. Aku tak beli CD barang. Just aku ada CD drone je. Walaupun sampai sekarang orang still kata, "Eh, bodoh ni kau beli CD." Oh. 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 Oh, come on. Come on. One more. Cooler, cooler, cooler. Oh. Yee, sikit lagi kau nak dapat benda tu. Ya Allah. Okay, semua jadi cocky sekarang ni. We need to regroup. This is getting bad. Nak kasi bad. Okay. Let's go, let's go. Oh, okay, tak kena. Is it worth dying for? Yes. Kau semua nyawa tak ada. Come on, come on, come on. Come on. Nice. I miss. Oh shit. Oh sh. Okay, come on, come on, come on. Come on. Oh no. Oh no. Oh, no. Fuck. Fuck. Yes, yes. Tapi masalahnya dia kat belakang tau. Dia selalu tak ada kat depan. Wait, aku boleh beli barang. Oh, tak apalah. Aku dah belah. Tak boleh beli pun. Kalau dah keluar tu. I need to save my ult for him.
Oh yes, oh yes. Oh yes, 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 come on, come on. No, no, no. Nice. Kalau kita bunuh dia memang boleh, boleh hidup lah. Boleh menang, bukan boleh hidup. Come on, come on, come on. Eh, biarlah. Ah, I want to die, man. Tak boleh barang. Ni ni barang yang aku beli ni. Ni barang masa masa akhir aku berhenti main. So aku tak tahu masih berguna ke atau tak. But yeah, itulah barang yang aku yang aku guna sekarang ni. Alhamdulillah, ya Allah tengok ni aku ni. Wait for me. No, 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 just be, just be, just be. I just touch a little. I touch the little girl. I just touch any anything. Oh, tak kena langsung, tak kena. Okay, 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 okay. Oh fuck! Ah, aku punya. Damn! No! No, my arm. No, can win. Have to win. Have to win. Have to win. We have to do it. We have to do it. Come on, come on. No, aku tak nak. Aku nak upload video ni juga. We fast, fast. Aku masuk, aku terus out. Okay, come on, come on. Come on. All the way. All the way. Inside the ass. All the way. Come on, shut up, Aki. Aku tengah record. Go. Okay, come on lagi. Regroup, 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 regroup. Regroup. Aim that bitch. I got heal, I got heal. Oh no! Oh no. Oh, oh, come here. Just stay, stay. Aku nak pergi ke dia. Okay, good, good, good. Ah, good, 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 good. Come on, come on. Yes, yes. Aku rasa kita boleh menang. Yeah, come on, push. Aku dah ingat kenapa aku suka game ni. Aku masih tak ingat dah. Push like a baby. Push like a fucking baby. Salah. Push like a mother giving birth to a baby. He dead me once, yes. No time. Yeah. We need to again. A grand, yes. So sekarang ni aku nak fikir Magic Wizards pasal he's a pain in the ass.
ada tak barang lain yang oh ini okey juga seperti tadi. Okay lah. Wait for me. Oh no, oh no, oh no. Okay. Kita boleh tak respawn lagi ke? Come on, siapa lagi? no, no. No, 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 fuck! Tak dapat! Shit! Tak dapat. Well, tak apalah. First game, abaikan je. Yes, thank you so much siapa yang kasih skin dalam grup ni. Tak apalah, kita dah kena. Tak apalah, macam mana pun kita akan apa tu, aku akan still upload video ni walaupun aku kalah, mampus lah. Yeah, insyaAllah I will see you guys in the next episode. Kalau aku buat lagi video ni, bukan dia mingguan ke apa, aku just sengaja buat video ni just for fun. So I will see you guys in the next episode. Assalamualaikum.